Salam sejahtera. Selamat datang ke kuliah 1 bagi topik pengamiran. Okay. Dalam video ini, kamu akan belajar macam mana nak menentukan kameran melalui proses mencari songsangan kepada pembezaan. Dan yang kedua, menentukan kameran AX kuasa N. Okay, so pertama sekali, apa itu pengamiran? Okay, kamu kena ingat pengamiran itu sebenarnya ialah songsangan kepada proses pembezaan. Kamu dah belajar tentang pembezaan dalam topik 1. Okay? So untuk pembezaan, kalau kamu masih lagi ingat, sebenarnya pembezaan ialah apabila diberi sesuatu fungsi, tak kisahlah dia fungsi apa. Okay? Kita buat pembezaan d per dx, okay? Akan dapat hasil pembezaan dia. Itu satu proses daripada sesuatu fungsi dan kita buat pembezaan. Okay. So, kalau soalan minta diberi ini dan diminta cari fungsi asal dia, itu dipanggil sebagai pengamiran. Okay. Daripada hasil dia, kita nak cari fungsi asal itu. Okay. So, itu ialah pengamiran. So, pengamiran ialah songsangan kepada pembezaan. Okay. Untuk pengamiran, ni ialah dia punya simbol. Okay, ini simbol pengamiran. Okay, diikuti dengan dx. Dx ni tak semesti dx lah. Dia kalau dalam fungsi tu, pemboleh ubah dia ialah x. So, di sini ialah dx. Kalau dalam tu, pemboleh ubah, contohlah pemboleh ubah r, dia ialah dr. Okay, dia mesti bersama lah. Ini simbol pengamiran. Okay. Okay, so kita tengok contoh. Diberi d per dx dalam kurungan x kuasa 3 tambah 5 sama dengan 3x kuasa 2. Okay, ini ialah proses apa? Ini ialah proses pembezaan. Okay, lepas itu soalan nak cari. Ini tengok, ni ialah simbol kameran. Okay, so dia nak cari pengamiran bagi 3x kuasa 2. So ini ialah pengamiran. Okay, so kita tahu pembezaan ini asal pembezaan dapat ini. Pengamiran yang ini tadi dah kata dia ialah songsangan kepada dia. So jawapan dia ialah x kuasa 3 tambah 5. So simple. Kameran 3x kuasa 2 dx sama dengan x kuasa 3 tambah 5. Okay, soalan B. Jika d per dx dalam kurungan x kuasa 3 tambah 5x tolak 1 sama dengan 3x kuasa 2 tambah 5. So, d per dx ini ialah proses pembezaan. Okay, cari kameran 3x kuasa 2 tambah 5 dx. So, ini ialah pengamiran. Pengamiran apa? Ini ialah hasil tadi. So, jawapan dia yang asal. Yang asal ialah dx. Yang asal ialah x kuasa 3 tambah 5x tolak 1. Okay? So, kalau diberi fungsi asal dan kamu dapat hasil dia, pembezaan dia. So, kalau nak cari balik fungsi asal secara terbalik, ini ialah jawapan dia. Okay, so, kena ingat pengamiran ialah proses songsang kepada pembezaan.